Ini dia dragonfly. Dragonfly. Dragonfly ditangkap di dalam rumah. Ih, takut. Dragonfly. Ha, ini dia gigit. Ish. Tak sakit pun gigit, tapi jangan mainlah. Kita buang. Ashraf. Abang Ashraf tolong buka pintu. Okey, terima kasih. Bye-bye dragonfly. Fly. Oh, dragonfly tak nak fly pula. Okey. Ah, tu dah fly. Bye. Bye-bye.